إني رأيت من إقبال إخواني المريزيين على المساجد ما لم أره إلا بلادي القريبة، وأرجو الله تعالى أن تبقوا على فطرتكم من الدين وعلى ما أنتم عليه من حب المساجد وحب العلماء والترحب بالعلماء ومزاحمة العلماء السلام عليكم. فهذه من الفضائل التي يتمتع بها الشعب المليزي، ذلك قوة إيمانه، ولأن العلماء كانوا بنا يعلمونكم أن تعظموا العلماء وأن تحترموهم، فأسأل الله تعالى لكم ثواب ذلك في جنة عرض السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Syekh Khatir, kalau Allah Ta'ala mengizinkan aku dan memanjangkan umur aku, aku nak sangat menjarahi seluruh masjid-masjid di negara Malaysia ini. Tapi kerana waktu tak mengizinkan, umur aku pun dah lanjut, dan sepatutnya kita sebagai manusia menghabiskan umur kita dalam amalan-amalan yang soleh. Saya kata, kenapa aku nak sangat datang ziarah semua masjid, surau-surau di negeri ataupun di Malaysia ini? Sebab aku melihat bagaimana respon yang luar biasa. Jadi setiap kali Syekh Syamah mana-mana, tuan-tuan, sambutan amat luar biasa. Dan saya kata, aku tak pernah jumpa pemandangan seramai macam ini manusia. Dalam banyak-banyak negara yang Syekh rawat, hanya ada beberapa negara sahaja termasuk Malaysia yang orang Melayu ni suka sangat kepada majlis-majlis ilmu. Maka saya kata, aku harapkan kita semua istiqamah dalam dini keadaan kita, insyaAllah. Amin. Istiqamah dalam keadaan hubul ulama, sayang kepada ulama, wa hubul masajid, sayang kepada masjid, sayang kepada majlis ilmu, wa muzahamatul ulama, suka bergaul dengan para alim ulama. Walaupun ialah Syekh kata orang berebut nak salam dia, dia kan ikut nak salam tapi dia tak larat kan. Dia kata hadhi fadail allati yatamayaz biha asy-syam al-malizi. Maka aku tengok perangai orang suka majlis ilmu, sayangkan ulama, suka datang ke masjid, antara sifat yang terbaik yang Allah pilih untuk orang-orang di Malaysia, insyaAllah. Amin. Maka benda ini tak akan berlaku kecuali dengan kekuatan iman kamu dan betapa kamu menyayangi ulama dan ulama-ulama mengajarkan kamu begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasirat alaih di Risalah di Makkah 13 سنة. يدري قلوب المسلمين الذين آمنوا به صلى الله عليه وسلم، ويجعل هذه القلوب من تحته، حتى لو أنك فتحت قلب مثلا عبد الله بن مسعود لرأيت فيه كما لو فتحت خبر مثلا أنس بن سيدنا أنس رضي الله تعالى عنه، ولرأيت القلبين قلباً واحداً في العقيدة، في علاقته مع الله، في علاقته مع رسول الله، في حبه للإسلام، في حبه للجهاد. ف13 كان يدني رسول الله أصحابه أن يكون لو كان واحد منهم في أقصى الغرب والآخر في أقصى الشرق، فتكلم هذا مثل ما يتكلم هذا، ولا تكلم هذا مثل ما يتكلم هذا، ولا فرق بين الكلامين أبدا، لأنه لا فرق بين القلبين، لأنه لا فرق بين العلمين، لأنه رسول واحد ونبي واحد وقرآن واحد وكتاب واحد. Syekh kata lagi, Rasulullah SAW tinggal di Makkah selama 13 tahun. Dalam tempoh 13 tahun, Nabi membina hati-hati umat Islam di sana, orang-orang beriman dengan Nabi SAW. Saya kata, kalau kita boleh membuka hati para sahabat Nabi, contohlah saya kata, "Law fatahna qalba Anas ibn Malik atau Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala huma." Kalau kita buka hati mereka, hati Anas ibn Malik, hati Abdullah ibn Mas'ud, kita akan mendapati hati mereka muttahidah, bersatu hati mereka. Walau di mana saja mereka berada, di timur, di barat, apa yang mereka cakap pasti benda yang sama, apa yang mereka amalkan pasti benda yang sama. Apa benda yang sama itu? Dia kata
على حب الله وحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب الإسلام وحب الجهاد. Saya akan Allah, saya akan Rasulullah, saya akan Islam dan saya akan berjuang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. 13 tahun Nabi membina mereka di Makkah. Maka para sahabat ini kenapa jadi macam tu? Kerana Rasul mereka satu, kitab mereka satu dan matlamat mereka satu mencapai kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam intaqala min Makkah ila Madinah. Fa'asha fiha 10 sanin. فلو أنك رجعت إلى هذه السنين العشر لرأيت النبي صلى الله عليه وسلم لم يذكر أبدا عن العمل، فكان دائما في غزو، دائما في تعليم، دائما في تشريع، وكل آية جهاد نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مدينة، وكل آية تشريع نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة، وكل الآداب التي تخص المسلمين مما فرض ربنا وفرض نبينا صلى الله عليه وسلم كانت في المدينة. فثلاث عشرة سنة في مكة لبناء الإيمان فقط، لبناء الإيمان، حتى تعلموا كم يحتاج الإيمان إلى عمل. هذا رسول الله 12 سنة بقي يبني الإيمان، وعشر سنوات في المدينة كلها للجهاد للغزو للتشريع. كانت عشر سنوات مليئة بأعمال النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يحاسب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ثانية واحدة أضاعها إلا في تقوى الله وفي العمل للأمة من أجل أن يبقى هذا الإسلام إلى يوم القيامة. ورغم الأنوف، كل الذين يريدون أن ينهوا الإسلام من الأوروبيين والأمريكيين والشيعة والسالفة، رغم أنوفهم فإن كلمة الله هي العليا وكلمة الدنيا هي العليا. رسول الله صلى الله عليه وسلم kemudian berpindah ke Al-Madinah Al-Munawwarah dan tinggal di sana selama 10 tahun. Di Madinah Al-Munawwarah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau saya kata, kalau kita ni boleh kembali ke zaman Nabi, kita akan lihat macam mana Nabi tak pernah putus buat kerja Islam. Tak ada sedetik pun waktu Nabi dibuang begitu sahaja. Jangan tanya kita lah, kita teruk sangat kan. Saya pun lebih-lebih lagi lah. Habis umur Nabi daiman fil ghazwi wa ta'lim wa jihad wa tashrih. 10 tahun di Madinah Nabi menghabiskan masa untuk berperang, berjihad, mengajar persyariatan hukum dan menerima ayat-ayat hukum daripada Allah Subhanahu wa taala dan mengajar segala peradaban Islam di Madinah Al-Munawwarah. 13 tahun dibina iman di Makkah. 13 tahun Nabi membina keimanan di Makkah dan 10 tahun untuk mengisi keimanan, pengisian-pengisian yang perlu. Nak kabur ke kita tuan-tuan apa maksudnya? Nak menerima, nak beramal, nak menguatkan pekerjaan Islam ni, tak boleh tidak iman kena betul-betul kuat. Kalau tak, tak mampu kita. Maka Nabi SAW tak pernah membuang masa walaupun sedikit waktunya, hidupnya, umurnya kecuali kepada ketakwaan kepada Allah SWT untuk membina umat masyarakat yang hebat ini. Sekalipun musuh-musuh Islam di kalangan Al-Yahud, Al-Nasara, Al-Syiah wa-Nahuha dan seumur mereka ini, mereka nak lawan, nak merosakkan Islam, tapi Allahu illa ayyuzimmanurah, Allah pasti akan mengekalkan kalimahnya dan akan menjatuhkan kalimah kufur insyaAllah. Takbir Allah. Gracias.
الصلاة والسلام ترك مكة وخرج منها ووقف وقال واتجه إلى الكعبة إلى مكة وقال والله إنك لأحب الأقوال إليك ولولا أن قومك أخرجوا منك. وخرج عليه الصلاة والسلام ووصل إلى المدينة ومكث فيها 6 سنوات لم يرى مكة ولم يقف حول الكعبة. فاشتاق النبي صلى الله عليه وسلم لبلده في مكة واشتاق لأن يطوف حول الكعبة. وسبحان الله راه الله تعالى في منامه أنه ذهب إلى مكة ودخلها هو وأصحابه وطاف حول الكعبة وركب مناسك العمرة كما ينبغي أن يؤدى وقام صلى الله عليه وسلم وخص على أصحابه بهذه الرؤيا وقرر أن يذهب إلى مكة وهو ممنوع من الدخول إليها. قرر أن يذهب إلى مكة وأن يدخلها وأن يطوف حول البيت وقرر أن يكون ذلك سلميا لا حربا وأن السلوك في بيوتها في قرب في الواحد من جنب القراب قرب ودون أن يفتحوها مطلقا وأن يسيروا وأن يسوقوا الهدي أمامهم ليعرف أهل مكة أن النبي عليه الصلاة والسلام جاء من أجل أن يعتمر وأن يعبد الله تعالى بطوافه حول العمرة وما جاء من أجل أن يقاتل أبدا. وعليه الصلاة والسلام رأى في منامه هذا والله تعالى أنزل أيضا في كتابه جعل الذين كفروا فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأسلمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. ثم قال لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين نحييكم إلى رؤوسكم المقصرين لا تخاف. فجعل من ذلك الفتح قبيلا. شيخ انت كلام كده مكاني سيره رسول الله صلى الله عليه وسلم kita kan berasa terkejut melihat bagaimana bersungguhnya Nabi berjihad tanpa henti, jihad demi jihad demi jihad sallallahu alaihi wasallam. Dalam banyak peperangan Nabi ada satu peperangan yang dipanggil sebagai Ghazwa Al-Hudaybiyah. Walaupun saya kata tidak berlaku peperangan tapi ada unsur-unsur peperangan yang kecil dalam Hudaybiyah ini. Saya kata Hudaybiyah ismul makan, nama tempat macam Shah Alam, Sabah, Tanjung Karang dan sebagainya. Dan Rasulullah SAW ketika dihalau keluar daripada Makkah berhijrah ke Madinah, Nabi memalingkan wajahnya ke Kaabah. Nabi kata, wallahi demi Allah, engkau di wahai Makkah Lahabul Bilad merupakan negeri yang paling aku sayang. Lau anna qawmaki akhrajuni, kalaulah tak kerana orang-orang Makkah halau aku daripada Makkah, aku takkan keluar daripada Makkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seterusnya tuan-tuan ditarikan Allah berpindah ke Madinah. Setelah beberapa tahun di Madinah, perasaan rindu Nabi untuk pulang kampung halaman semakin hari semakin membuah-buah. Sedih kenal Makkah, nak sangat tawaf di Kaabah. Ditarikan Allah satu malam Nabi bermimpi. Nabi mimpi Nabi masuk dalam kota Makkah. Nabi tawaf dengan para sahabat, Nabi sa'i dan sebagainya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat dalam kipin tersebut buat segala amal ibadah umrah. Dan Nabi tahu yang Nabi tak boleh masuk dalam Makkah, tapi mimpi ini merupakan khabar gembira untuk Nabi SAW. Dan Nabi SAW cakap kepada sahabat, kita akan masuk ke Makkah dalam keadaan aman, bukan untuk berperang silmian, lah harbian. Kita akan
masuk secara aman, bukan nak berkurang. Wasuyu fil qirab, dalam keadaan senjata kita dalam sarungnya, tidak menguruskan senjata. Begitu juga Nabi SAW bawa unta-unta untuk disembelih di Makkah. Jadi orang tradisi Arab dulu, bila nampak orang ramai datang ke Makkah bawa unta-unta yang banyak, dia tahu ini mesti datang tujuan nak buat umrah dan nak buat sembelih unta dekat sana. Dan bukan untuk berperang. Maka Rasulullah SAW melihat mimpi ini dan cerita dekat para sahabat. Allah berfirman dalam Al-Quran, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bilhaq, dan sesungguhnya Allah Ta'ala telah membenarkan Rasulnya tentang satu mimpi yang benar. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ إِنْشَاءَ. Kamu akan masuk Masjidil Haram insyaAllah. Aminin, dalam keadaan aman. مُحَلِّقِنَ رُّسَكُمْ وَمُقَسِّرِينَ, dalam keadaan kamu memutakkan kepala dan memedekkan rambut. لَتَخَافُنْ, dalam keadaan kamu tak rasa takut. فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُ فَجَعْلَ مِنْ دُونِ ذَلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Ini ayat 27 dalam surah Al-Fatih. ثُمَّ إِنَّهُ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ اسْتَمْحَرَ الْأَعْرَابَ مِنْ حَوْلِ الْمَدِينَةِ حَتَّى يَخْرُجُوا مَعَهُ. فَاجْتَمَعَ الْمُسْلِمُونَ وَالْمُسْلِمُونَ مِنَ الْأَعْرَابِ, عَدَدُهُمْ بَلْ عَدَدُهُمْ 1500 إنسان. والنبي عليه الصلاة والسلام ومن معه قالوا اللهم لبيك بالعمرة, يعني نووا بالعمرة, دخلوا في العمرة, أحرموا بها. ومشى عليه الصلاة والسلام, لكن النبي عليه الصلاة والسلام كان له عين, العين هو الجاسوس, لأنه درى بعينه ولا يتكلم, فسمي عينا, فسمي بجزء منه لأنه هو العامل في هذه المسألة. فجاء إليه وقال يا رسول الله, إن قريشا بلغ خروجك من مكة إلى dengan harap tak bertemu dengan Khalid bin Al-Walid. Faqama rajul faqala
فقال الصحابة خلق تلك الصور، خلقت يعني حركت، لا تقولون ايوه خلقت تلك الصور، لا خلقت تلك الصور يعني حركت، يعني وقفت هكذا ياخذ منها يعني لك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وبركت في الأرض يعني قعدت جزء، فقالوا خلقت الأصوات، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما خلقت الأصوات وما كان لها أن تخلق، ولكن حبسها حابس الفيل يوم جاء أبرها إلى مكة العام الذي النبي صلى الله عليه وسلم، وجاء بالفيل من أجل أن يفتحر مكة وأن يقدم الكعبة، فالفيل أيضا وقف فقال حبسها حارس الفيل، يعني الله جعلها تقف هنا لأمر ما. هنا فإذا لم يبقى مجال للدخول إلى مكة، خلاص وقف. هذا إشارة من الله إلى أنه قف. حينئذ قال النبي صلى الله عليه وسلم والله لا تدخلوني قريش في خصلة فيها تعظيم حرمات الله إلا أجبتهم إليك. أي شغلة تريد قريش مني فيها تعظيم حرمات الله؟ حرمات الله يعني شعائر الله، يعني كل شيء يريده الله، يعني كل شيء يريده الله إلا أجبته إليها. وبقي النبي في مكانه وهو محرم، والناقة جالسة، والنبي ينتظر، وأرسل إلى قريش لا تدعوني قريش إلى أمر فيه تعظيم حرمات الله إلا أجبتهم إلى ذلك. وهنا كف الله أيدي المشركين عن المسلمين وأيدي المسلمين عن المشركين وما قام الحرب، وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديهم عنكم. وحينئذ أرسلت قريش رجالا من عندها من أجل أن يتفاهموا مع النبي صلى الله عليه وسلم، وسنسمي هؤلاء الرجال. Okey tuan-tuan, ketika Nabi SAW dalam perjalanan ke Makkah, Nabi menaiki seekor unta yang bernama Qaswa. Jadi tengah-tengah jalan, tiba-tiba unta ni masa on the way tu, dia berhenti. Dia panggil Khala'atil Qaswa. Qaswa tu berhenti. Tarik-tarik tak nak berjalan. Tarik-tarik tak nak berjalan. Apa hal unta ni? Jadi, Nabi pun pelik. Sahabat pun pelik. Wa barakatil ard. Jadi pun turun dengan kaki dia tak nak berjalan. Degil unta. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما خلقت القسوة ولكن حبسها حابس الفيل. قسوة ni unta aku ni, dia takkan berhenti sahaja, dia takkan duduk sahaja kecuali dia telah disekat oleh yang menyekat kemalangan tentera bergajah. Ingat lagi kan tentera bergajah serang kota Makkah di zaman sebelum kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menyekat kemalangan tentera bergajah kalau bukan Allah? Fallahu arada amran. Allah nak menghendaki berlaku sesuatu perkara, maka Allah tak izinkan benda itu bergerak. Tak mau bergerak duduk dekat kawasan itu. Ini nak menunjukkan ada benda yang Allah Taala nak berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi kata wallahi demi Allah, la tad'uni Quraisy bi hasbatin fiha ta'zim hurmatillah illa ajabtu ilaiha. Nabi kata kalaulah orang Quraisy bertemu dengan aku dan mengajak aku membuat sesuatu perkara untuk membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala, aku akan sambut pendapat apa ni, ajakkan mereka. Maknanya kalau Quraisy tak nak perang ke tanah apa, aku akan sambut ajakkan mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dekat situ. Bila Nabi duduk dekat situ tuan-tuan, menyebabkan tentera Khalid ni dicari mana ada Nabi tak sama sampai, dan dengan takdir Allah tidak berlaku peperangan antara Nabi dengan pasukan Khalid tadi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk tunggu apa yang akan berlaku akan datang. Dalam waktu itulah orang Quraisy menghantar wakil mereka untuk berbincang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
أرسل إلي رجلا اسمه بذيد بن ورقاء، وكان خزاعيا، وخزاعة هذه القبيلة كانت دائما مع رسول الله وخبيئة سره في الجاهلية والإسلام. فرأى ما رأى من تعظيم الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم إلى غير ذلك، فقال لهم يا قوم اسمعوا رأيي وحاولوا أن تتفاهموا مع هذا الرجل. فقالوا لا، لو أنت خزاعي ولا نقبلك. ثم أرسلوا رجلا اسمه حليس بن علقمة، هذا سيد الحبيش، هذا من قريش، وجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم واجتمع إليه ورأى أن السيوف في القرب وأن النبي ما جاء ليحارب وإنما جاء ليعتمر. ذهب إليهم وقال لهم ما بل ماذا تفعلون يا معشر قريش؟ أو قال هذا الكلام غير مرح، ذهب من ذهني أيطوف في هذا البيت اللخبي والفلان والقبيلة الفلانية والخليلية الفلانية كل القبائل ويمنع منه عبد المطلب؟ ابن عبد المطلب يمنع وكل القبائل تطوف ببيت؟ لا، لازم يجب أن تسمعوا لمحمد عليه الصلاة والسلام أن يدخل البيت. ومع ذلك ما سمعوا منه. بعد ذلك أرسلوا شخصا آخر وشخصا آخر إلى أن أرسلت رجلا قال لهم يا جماعة يا قريش اسمعوا مني وتفاهموا مع هذا الرجل، والله لقد زرت الملوك وقيصر وكسرى فما رأيت أحدا من جماعتهم يعظم كسرى وقيصر كما يعظم أصحاب محمد محمدا، والله ما أخذ ماء إلا وتسارعوا إلى ما يسقط من كفه من الماء، ولا تمضمض ولا استنشق إلا تسارعوا لأخذ الماء من استنشاقه ومن مضمضته، ولا بصق إلا وأسرعوا إلى نصاقه يأخذونه يتمسحون به. هؤلاء لا يسلمون هذا الرجل مهما كان من الأمر، فاصطلحوا معه ودعوه يدخل ليطوف حول البيت. أيضا ما رضوا ولا سمحوا له. وبعد ذلك بعثوا سهيل بن عمرو، نعم، أوكي تنتاني. رسول الله صلى الله عليه وسلم semasa Nabi berada dekat kawasan yang untuk berhenti, orang Quraisy ni dia boleh hantar beberapa wakil nak tengok betul ke Nabi nak masuk ke Makkah untuk buat umrah. Boleh dia hantar satu wakil daripada kabilah Khuza'ah. Orang Khuza'ah ni tuan-tuan, zaman jahiliah dan zaman Islam memang baik dengan Nabi. Jadi orang ni pandai, orang bagi apa, dia orang pandai berpolitik lah depan Quraisy lain, depan Nabi lain, tapi dia orang baik dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wakil Khuza'ah jumpa Nabi dan dia jumpa orang Quraisy, dia kata apa, wahai orang Quraisy, Muhammad orang baik, kami kenal dia, kau janganlah sekat masuk Mekah, bagi dia apa benda nama visa umrah contohlah kan. Tapi orang Mekah kata tak, kau geng Muhammad, aku tak percaya dengan kau. Dia orang pun panggil yang lain pula, asala Quraisy, asala Quraisy akhar. Ijtama mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tengok, dia pun hantar pula wakil yang lain, wakil lain jumpa Nabi, dia tengok Nabi datang dengan unta, batu senjata dekat dalam sarung. Maknanya bukan nak prepare perang lah, bukan nak berperang di Makkah. Lalu orang ni jumpa orang Quraisy, anggap apa kata dia? Ayatufu fi hadha al-bayt qabilatun kadha wa kadha wa yabna Ibn Abdul Muttalib. Korang ni orang Quraisy, korang boleh bagi kabilah yang lain lakmi wa juzah wa ila akhiriha tawaf Kaabah, tapi kenapa kau tak izinkan keturunan Abdul Muttalib untuk tawaf di Kaabah? Lalu mereka kata, tidak, aku nak pastikan Muhammad mesti masuk dalam kota Makkah dan dia akan pasti tawaf di Kaabah. Tapi bapa Quraisy tetap tak izinkan juga, padahal yang cakap ni wakil Quraisy sendiri bukan orang lain. Kemudian dia hantar pula orang lain nak tengok bagaimana keadaan Nabi. Yang ketiga keempat dia kata apa, wahai orang
hebatnya, sayangnya sahabat Muhammad kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nak minum air, sahabat akan berebut bekas air Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iza tamutmut, bila Nabi berkumur-kumur, Nabi buang air, sahabat berkebut, ambil kumur-kumur Nabi nak minum bekas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa Nabi istansyak, masukkan air dalam hidung, Nabi keluarkan balik, sahabat berkebut, tak ada air itu untuk minum, untuk sapu dekat badan mereka. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berludah, sahabat berkebut, menanda air ludah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawan ni kata, aku tak pernah lihat buat macam ni. Hatta raja pun, dia punya yang keliling kelalang pun takkan buat macam tu, kecuali kawan-kawan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, mereka takkan serahkan Muhammad. Macam mana pun kau buat dekat Muhammad, mereka akan pertahankan Muhammad. Biarkan Muhammad masuk dalam kota Makkah. Bila Muhammad cakap macam tu, orang Quraisy tak terima. Akhirnya dia hantar siapa dia? Suhaib bin Amr. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ويردون أن يعتنوا بالحقام. فعندما رأى أن هؤلاء الذين يرسلونهم إليه لا يحكمون غليلا ولا يعملون عملا، أراد أن يبعث رجلا من عنده إلى مكة من أجل أن يتفاهم معهم وأن يبين لهم أن رسول الله لم يجي من أجل أن يقاتل، وإنما جاء من أجل أن يعتنوا. فاستدعى عمر بن الخطاب وقال: يا عمر، اذهب الى اهل مكه واخبرهم انني باي شيء جئت حتى يعلموا اننا ما جئنا ليقاتلوا. قال: يا رسول الله، الا ترسلني الى مكه؟ هؤلاء لا يحبونني، بمجرد ان اصل اليهم يقتلونني، واذا قتلوني ستقوم حرب كبيره بينك وبينهم. قال: من ترى يا عمر ان ترسل اليهم؟ قال: ارسل اليهم عثمان بن عفان فانهم يحبونه. وكان عثمان بن عفان رفيقا لبنينا سبيل كانه عاليا. سيدنا عمر كان حربي، فاستدعى عمر بن الخطاب عثمان بن عفان وقال: اذهب الى اهل مكه وابلغهم نحن غرضنا من هذا المجيء باي شيء. وذهب إليهم وكلمهم ورحبوا به وقال لهم: قم يا عثمان فقف في البيت. قال لهم: لا أطوف به ورسول الله لم يطف به، كذلك يطوف النبي صلى الله عليه وسلم، أنا لا أطوف به أبدا، لم يروا أنه. ثم سمع أن عثمان قتلته قريش، يعني ما قتلوه ولكن حبسوه عن أن ترجع إلى النبي، فالناس ظنوا أنهم قتلوا، وبلغ النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قتلوا، فالنبي صلى الله عليه وسلم غضب وصمم على أمر آخر، لكن عثمان لم يرد. ثم جاء زبير بن عمر واجتمع به النبي صلى الله عليه وسلم. أوكي، فأنت أنيس اللوبي وتوسكن سهيل بن عمر. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun hantar wakil ke dalam kota Makkah nak explain ke orang Makkah apa tujuan sebenar aku datang. Aku bukan nak perang, aku nak buat umrah. Jadi siapakah orang yang dipilih untuk dihantar menjadi jurucakap Nabi masuk ke Makkah dan menyampaikan niat sebenar Nabi? Lalu Nabi pun pilih Umar al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Umar kata, "Ana ya Rasulullah, nak pilih aku?" "Lah, aku jangan kau pilih. Aku kalau masuk dalam berperang tak pasal. Aku tahu Umar dia macam-macam ada smack down punya orang kan. Sisa boleh berperang ya Rasulullah. Sisa dia bunuh aku ya Rasulullah." Nabi kata, "Turah man sanursil ila Makkah?" Habis siapa yang kita nak hantar dekat Makkah? Umar kata, "Uthman bin Affan." Kita hantar Uthman. Sebab apa? Uthman rajulan layinan, samhan, latifan. Dia seorang yang baik. Dia tak garam, tak pekeng macam Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Dia kalau orang Mekah pun suka dekat dia. Zaman-zaman jahiliyah dia pun kalau tengok Uthman, dia orang taklah nak marah sangat macam dia orang marah tengok Umar al-Khattab. Lalu Sayyidina Uthman pun masuk ke Mekah dan orang Mekah sambut dia. Hubungan dia dengan orang Mekah pun baik walaupun dia orang Islam. Dan Uthman cerita apa dia sebenarnya Nabi untuk datang ke kota Mekah. Orang Mekah kata, "Okey, kami faham tu dari Muhammad. Wahai Uthman, silakan tawaf." Tawaf ya Uthman.
Ini kata tawaf. Kau dah masuk ni adalah kau dah masuk kau tawaf. Apa kata Sayyidina Uthman? La wallahi la atuf hatta atuf ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah aku takkan tawaf sehingga aku tawaf bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lama kemudian tak dapat meter. Uthman biasnya Mekah-Mekah. Siapa kata mana pula Uthman ni? Kol-kol tak angkat. Nombor yang ada lain tiada dalam perkhidmatan. Aina Uthman? Al-Qutila. Adakah dibunuh? Lalu intashar al-khabar dapat kita Umar dibunuh. Bila Nabi SAW dengar yang Umar ni Uthman dibunuh, padahal Uthman tak dibunuh tuan-tuan, tapi keluarga dia yang jahil dia sayang sangat dekat dia. Jadi dah lama tak jumpa kan, dia nak beraya lah apa semua tu, panjang ceritanya. Dia pegang Uthman, jadi kata Uthman dah dibunuh. Fahatibat Nabi SAW wa sammama ala amrin akhar, maka Nabi bersiapkan bala tentu untuk memerangi Batu Makkah. Kanat hunaka syajara ismuha syajara al-Qur'an, sunyat syajara al-Qur'an ba'da an istama'a an-nabi jalasa tahtaha wa ja'a as-sahaba wahidan wahidan yubayyinuhum ba'da an balaghahu anna Uthman kana yubayyinuhum yab'adahu fi yadi al-akhar wa yaqulu lahu ya rasulullah ma ya'tuka 'alayhi. Fi riwayah bayatuka 'ala alla afir alla ahu mubayi'a jami'a. وهذه الشجره سميت شجره الرضوان والله ذكرها في القران فقال لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره. وهذه بعد ذلك خضع سيدنا عمر خوفا من ان يعني يتمسك الناس بها وربما يعودونها وهكذا الى اخره. وجاء سهيل الطعام وقال يا محمد أنا جئتك من عند قريش لأجل أن أقيم صلحا بيننا وبينك على هذه الأمور التالية. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أرضى رسولك ما هي الأمور؟ فقال أولا نضع الحرب بيننا وبينك 10 سنوات. نضع الحرب بيننا وبينك 10 سنوات. وثانيا إذا جاءك رجل من عندنا من مكة مؤمنا يجب عليك أن تعيده إلينا، وإذا جاءنا رجل من عندك كافرا لا يجب علينا أن نعيده إلينا. طبعا هذا شرط غير متساوي، فغضب الصحابة من هذا الشرط وقالوا لا لا نرضى إلا إذا جاءنا من عندهم فنريد وجاءهم من فغضب الصحابة، ولكن النبي سكت وقال طيب. والأمر الثالث أن يرجع النبي في هذه السنة ويعتمر من قابل. والأمر يعني هذا يرجع سنة مبني سنة جائزة. والأمر الرابع الذي صالح عليه من أراد من العرب أن يدخل في عهد قريش فليدخل، ومن أراد من العرب أن يدخل في عهد محمد صلى الله عليه وسلم فليدخل. فدخلت خزاعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ودخلت بكر في عهد قريش، ولكن هذه الشروط لم تأتي بها الصحابة أولا وأغضبهم ذلك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا علي: اكتب يا علي بسم الله الرحمن الرحيم. قال له سهيل: لا، أنا بسم الله الرحمن الرحيم نحن لا نعرف، كلنا نحن وأنت نعرف اسمك الله، اكتب اسمك الله. فمحاها وكتب اسمك الله ولم يكتب بسم الله الرحمن الرحيم. ثم كتب ان اكتب هذا ما عاهد عليه محمد رسول الله قريشا على كذا وكذا. قال: لا، نحن لا نعرفك رسولا، لو عرفناك رسولا كنا امنا بك، لكننا
أقرن الأمور كلها بالجنود، لأن الصحابة كانت نظرته قاصرة، أما النبي الأعظم كان ينظر إلى مستقبل بعيد، فرق كبير بين الصحابة وبين النبي صلى الله عليه وسلم. ووقعوا معاهدة وغضب الصحابة ذلك وقالوا أتفضلي يا أمين. جاء عمر إلى أبي بكر فقال يا أبا بكر كيف ذلك؟ ألم يقل رسول الله إننا سندفن في هذه إننا سندفن مكة ونطوف بالبيت؟ قال له أبو بكر وكان أقوى منه هل قال لك في هذا العام؟ قال لا. قال إذا لتكونن ولتبقون بك. بعد ذلك ذهب إلى رسول الله وقال له ألم تقل لنا إننا سندخل البيت ونطوف فيه؟ قال ولم قلت لك هذا العام؟ كما قال أبو بكر. فقال لا. قال إذا ستدخله ولتكون فيه إن شاء الله. Sekali kau tengok syarikat memang berat sebelah. Berat sebelah ke tak berat?
Nabi tuan-tuan, Nabi ada pandangan akan datang. Apa yang Nabi buat berdasarkan wahyu Allah. Kemudian yang syarat yang ketiga apa dia? Tahun ni Nabi tak dibenarkan buat umrah. Kau tahu bang, dah sampai kat Hudaybiyah kau tuan. Berapa kilometer lagi? Sini kau tak pergi pada Hudaybiyah. Apa yang Hudaybiyah dilamatkan? Okey, separuh perjalanan lagi akan masuk ke dalam kota Makkah. Orang kata beberapa kilometer kalau kau tukar perjalanan kau akan masuk dalam kota Makkah. Tapi orang kata kata telah tahun ilal Madinah subah takti fisana uqamilah uqamilah. Kau datang tahun depan untuk buat umrah, tahun ni tak dibenarkan. Itu yang ketiga. Nabi Muhammad setuju juga. Sahabat dah pernah kau tahu tak? Dah berapi dan niham. Yang keempat, mana-mana kau pindah haram dalam tempoh 2 tahun. Nak bersama dengan Nabi Muhammad, silakan. Dan mana-mana kabil haram yang nak bersama dengan kami Quraisy, silakan. Maka Khuzamah yang kita ceritakan tadi, yang baik dengan Nabi zaman jahiliyah, yang baik dengan Nabi zaman Islam, memilih untuk bersama dengan Nabi SAW. Manakala Bani Bakar memilih untuk bersama dengan Quraisy. Okey, bila dah siap 4 poin ni, terma-terma ni, sekarang kita nak sign, nak buat persetujuan MOU antara dua pihak Quraisy dengan Nabi SAW. Maka dia berkata, Uktub ya Ali. Tulis wahai Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nak tulis untuk persetujuan ni kan? Dengan bil khuyud fi rijlaih dekat
kaki dia diikat, dia dikena ikat bapak dia, tahu bapak dia tak bagi ikut-ikut Nabi, ikat yang besi, bawa dengan rantai-rantai besi. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, selamatkan aku. Tak, Nabi kata, kami dah buat perjanjian, mana-mana orang Islam yang datang kepada kami dan tempoh 2 tahun, kena pulang kembali ke Mekah. Menangis atas suai bin Amir. Datang pula Abu Basir, sama juga. Ya Rasulullah, aku dah beriman, tolong bawa balik aku ke Madinah. Nabi kata, tak boleh, kita dah buat aku apa ni, MOU, kau tak boleh sebab kau beriman, kau kena duduk dalam Mekah. Dan Allah akan berikan kemenangan kepada kamu. Ditadikan Allah, dua orang ni akhirnya merancang. Diorang lari keluar daripada Mekah, duduk dekat tengah-tengah highway antara Mekah dengan Madinah. Dah masuk Madinah tak boleh kan? Balik Mekah kan kena belasah pula, akhirnya duduk dekat tengah-tengah. Bila duduk dekat tengah-tengah, orang Quraisy pergi berniaga, diorang pergi pau bawa Quraisy. Ha, kau faham cerita kan? Lepas tu, ada lagi yang saki-maki orang beriman, yang lari ke Madinah dan dia tak boleh masuk sebab penjajahan tak boleh, diorang tak balik ke Mekah, diorang duduk dekat tengah-tengah jalan. Akhir daripada 2 orang, 3 orang, 4 jadi ramai yang gondotak. Setiap kali Quraisy yang berniaga, kena rompak, kena pau dengan diorang. Mening kepala Quraisy. Quraisy kata, kau tengok, ini pasal korang ke ni? Elok-elok dia nak pergi ke Madinah, kau tak bagi, kau tengok tak pasal kita kena rompak. Akhir dia pun jumpa Nabi, minta batalkan perjanjian dengan Nabi SAW. انتهى كل شيء بقي ان يتحلل النبي صلى الله عليه وسلم طبعا الذي يكون ذهبتم الى الحج او الى العمره لا بد من التحلل التحلل ان يحلق شعره ان يذبح شاه وبعد ذلك يحل له كل شيء مثلا كان يحرم عليه كذا وكذا وكذا محرمات يجب انتهى مثلا ان يحلق شعره يجب انتهى مثلا ان يتغير مع أبيه مثلا يقوم يعني ما يقع بين النساء وبين امرأته فيمكن يتحلل فينبغي أن يذبح وأن يحلق شعره فقال الصحابة تحللوا احلقوا واذبحوا فلم ينتزل أحد كلمة وهذا لأول مرة يحدث ما أحد رد عليهم فليبتزلنا أمرا وهو رسول الله فتركه ودخل على زوجته وكان قد اصطحب معه أبي سلمة رضي الله عنه ورأته في وجهه شيء من التغير قالت يا رسول الله ما لك قال لك أصحابي خالفوا أمري وكنت شاءً ينزل عليهم عذاب من السماء بمخالفتهم نفري قالت وماذا يا رسول الله ما الذي حصل قال لهم أمرتهم أن يحلقوا فلم يحلقوا وأمرتهم أن يذبحوا فلم يذبحوا اسمعوا بآل المرأة كم لها من الفضل أنا ولو تأخرت أريد أن أذكر هذا من أجل أن يعرف الرجال فضل المرأة انظر ماذا قالت له الملوك ما رأى صوت وعي طير وسيف وهنر وهيك ما بيصير أحرقت أنت؟ قال لا. قالت أذبحت أنت؟ قال لا. قال يا رسول الله احلف ليحلف واذبح ليذبح. فخرج عليه الصلاة والسلام ودعا بحلاقه فحلق فحلقوا جميعا ودعا بالبقرة فذبح فدعوا بالجودة فذبحوا جميعا يقولون في هذا اليوم ما وقعت شعرة من شعر رسول الله على الأرض كان الصحابة يقفون يقص الحلاق والصحابة في اليوم تأخذ الشعير من الشعر ويفرقونه على بعضهم شعرة شعرة كي يتغرب فيها ثم بعد ذلك عاد رسول الله الى مكه ثم من العام القادم جاء فاعتمر واسم هذه العمره عمره فضيله بعض الناس سميها عمره فضاء لا القضيه هذه اللي حصلت في الحاله اوكي تايم تايم لاست
perhatian tuan-tuan tadi kat sekarang ni. Jadi, okey, dah siap semua-semua tu, berjanjian dah semua, dah cat, dah sign, dah cop mohon semua. Jadi, tahun ni kita tak boleh buat umrah, kita kena balik ke Madinah. Jadi, kita sedia maklum, kalau orang dah buat ihram, dia nak tahallul, dan dia kena, macam kes ni, tak boleh masuk, maka dia kena sembelih binatang. Maka Nabi SAW kena cukur kepala, kena sembelih binatang. Dan Nabi berkata dekat sahabat, sahabat semua dah macam dah frust kan, dah hilang semangat. Tiba-tiba Nabi kata, botak belaka, wasbahu, dan sembelih binatang belaka untuk kita tahallul dan balik ke Madinah. Walam yatamassal as-sahabatu radhiyallahu ta'ala anhum amra an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya seorang sahabat tak ikut cakap Nabi. Ya. Itulah kali pertama sahabat tak ikut cakap Nabi. Sebab frust kan, kau bayang bang, jalan beratus kilometer, letih. Lepas tu dah rindu sangat dengan Mekah, nak tawaf dah. Lepas tu mengalah lagi. Lepas tu ada pula envoy beras sebelah. Siapa tak frust? Memang frust punya. Tapi Nabi kata macam tu, senyap kan. Fata'ajab Rasulullah SAW. Wadakala Nabi masuk bertemu dengan isteri ni, Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala. Ummu Salamah dia tengok muka Nabi dia macam sedih. Dia tanya, malakah ya Rasulullah? Ada apa cerita ya Rasulullah? Nabi kata, aku boleh dengar sahabat aku. Dia tak dengar cakap aku. Dan aku bimbang Allah akan balakan dia. Maka saya kata, inilah peranan isteri. Fadlul mar'ah. Ini peranan isteri kepada suami. Dia tak panik. Dia tak kata, dia kata, kenapa macam tu? Tunggu ni sahabat. Kau boleh buat tak ada tanya. Tapi, salah. صار في الصبي في الله وقال له هذه رسالة من الله.
Nabi, saya kata macam contohlah kisah Nabi SAW bila Nabi pulang daripada Gua Hira, bertemu dengan malaikat Jibril, Nabi jumpa dengan Khadijah radhiyallahu taala anha. Nabi kata laqad khashitu ala nafsi, wahai Khadijah, aku rasa takut atas diri aku sebab Nabi jumpa Jibril kan. Jibril peluk Nabi, kata macam-macam. Apa kata Khadijah? Kalla ya Rasulullah, jangan takut ya Rasulullah. La yuziyakallahu abadan, Allah takkan mensisikan kau selama-lamanya. Innaka latasil rahim, kau orang yang sentiasa menyambung silaturahim. Wa tahmilul kalb, dan Nabi sentiasa menanggung bebanan orang. Wa tasibul ma'dud, membantu orang yang susah. Wa tu'in ala nawaibil haq, kau sentiasa membantu untuk menegakkan kebenaran. Dan Khadijah bawa Nabi bertemu dengan Waraqah bin Naufal dan cerita apa yang berlaku. Lalu apa kata Waraqah? Hadzal namus allazi ja'a ila Musa bin Imran, inilah malaikat Jibril yang datang bertemu dengan Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Saya nak kata itulah peranan isteri, peranan orang perempuan. Dia jadi pembantu kepada suami. Jangan panik. Contohlah kalau lelaki balik rumah kan, buka gabra, nak kena saman, halo kejoh. Aku dah lama ni, aku dah boleh sampai pantas dia balik rumah tu. Saya nak dulu kan apa? Itu perempuan yang tak cerdik, saya kata. Tak ada akal macam tu. Perempuan yang tenang, dia relax, ambil air, bang senang-senang. Macam tu. Yang tu aku tambah. Projek kan, hantar aku tambah ni. Jadi, orang perempuan, ومن وراء كل دولة أمريكا
حياء ولا خجل. لا يسمحون للإسلام أن يقوم ولا يؤمنون أن يقال لا إله إلا الله. الشيعة دولة الفرس كلها وكل لبنان الشيعي يقول وحسن نصر الله والعزى أيضا يدخلون إلى سوريا ويقسم حسن نصر الله والعزى أنه لا بد أن يدخل وأن يدخل وأن يجتاح سوريا من أجل أن ينقذها من الإرهاب. ثم أنت تأتي من بلد غير سوريا وتحارب سوريا أستأذى إرهابيا يا ماذا؟ يا ظالم يا فاسق ألست أنت إرهابيا؟ أنت الإرهابي. السوريون يوم كان ما كان عندكم استقبلوكم في بيوتهم وفي مساجدهم وفي مدارسهم، والله أنا جمعت لهم في يوم واحد لأبي حسن نصر الله لما كانت بلدهم وهاجمتهم إسرائيل 1,000,000 ليرة في 5 دقائق مليون. فانظروا إلى هؤلاء كيف يعاملوننا، لكن ولا ينصرن الله لا بد أن ننتصر، لا بد أن ننتصر. أنا عند ظن عبدي فلا بد أن ينصرنا الله. النصر النصر قريب، ألا إن نصر الله قريب. أكيد الله. فأنا أريد أن أنال منكم كما قلت عند غيركم، أنا لن تزال إلى مدينة للعبينا أو لا تزال إلى المسلمين. لا حالنا عندهم. أنا لا أستحي أن أقول لك يا مليكي أعطني بسوريا، لا وأرى هذا فخرا لي عندما أطلب وفخرا لك عندما تعطيني، ولكن أستكبر وأتعاظم وأجل أن أقول لواحد أمريكي أو إنجليزي أو فرنسي أو إيطالي أو أعطني، بل لو أعطاني لا قلت له أنا لا أحتاج إليك. لا يمكن، لا يمكن أن تستعين بعدونا على عدونا، لأن كلهم عدو. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأسأل الله الدعاء. أنا يعني أقول سفري وأسألكم أن تدعوني بالصحة والعافية لعل الله تعالى يعطيني من القوة، لأن ما أستطيع أن أعود إليكم. Okey tuan-tuan dan akhir sekali saya kata saya sebenarnya aku dah datang Malaysia ni lebih kurang 4 kali lah, ya, sebelum perang dan lepas perang. Dan sepanjang-panjang saya berada di Malaysia, beliau tinggal di rumah Datuk Khair di Seksyen 7. Dan beliau, Datuk Khair ni memang banyaklah ulama-ulama yang tinggal di rumah dia. Saya kata aku ni bila datang ceramah dekat masjid-masjid dekat macam-macam negeri Islam, Hong Kong dan sebagainya, orang cakap dekat aku, Syekh, masjid ni kaya, duit banyak, memang dapat banyak malam ni. Kadang-kadang aku pergi kat masjid ni, kata masjid ni orang miskin, tak apalah, dapat sikit pun tak apa. Tapi dekat surau ni aku orang tak cakap miskin ke kaya. Orang kata orang pun tak ramai, adalah beberapa orang, tapi untuk ramai malam ni. Maka saya kata apa, aku harap-harap pada malam ni walaupun korang tak ramai, tapi banyak duit masyuk malam, insyaAllah. Amin. Ambil kuatlah sikit. Haa, 2.6 bilik malam ni, buat jangan main-main. Maka saya kata, cuba selamatkan orang Syria. Saya kata, aku tengok orang kat Malaysia banyak makan. Saya kata, setiap 4 kuliah, lepas kuliah makan. Contoh, kuliah Zuhur, fi akal. Duha, fi akal. Ba'adul Maghrib, fi akal. Ba'adul fi akal. Bisa lihat cu cuma macus. Makan saja. Lepas pun ada makan juga, saya kata. Jadi korang ni dah terima makan sebenarnya. Korang kena hantar sebahagian makanan korang kat Syria, insyaAllah. Qadlada dilusul batama in fi Suria. Tantah orang Syria tak jumpa seteguh air di Syria. Tolonglah bantu mereka, saya kata. Di Syria pada hari ini, Rusia, Syiah, Eropah, Israel, Amerika tak mau melihat kebenaran Islam di Syria. Mereka akan cuba menghancurkan Islam di Syria. Hasan Nasrullah pernah bersumpah dengan nama Allah,
kami akan masuk ke Syria dan kami akan tentang golongan-golongan teroris di Syria, Irhabi. Saya kata, siapa Irhabi? Antum Irhabi. Antum dakhaltum fi biladina. Antum Irhabiun. Korang tu yang berganas yang masuk negara kami. Kami tak kacau pun negara kami. Allah, ini Allah, saya kata. Masa Israel serang Lubnan, orang Lubnan masuk ke Syria, kami sambung mereka sebagai tetamu. Macam orang Muhajirin. Saya kata, aku minta derma untuk dihantar ke Lubnan. Dalam tempoh 5 minit, kami biayai mengumpul banyak bilion dirham. 5 minit dapat 1,000,000 dirham untuk disumbang kepada orang Islam di Lubnan. Satu ketika dahulu. Tapi pada hari ini, apabila berlaku kebangkitan di Syria, diorang datang ke negara kami bukan untuk bantu, mereka bunuh kami, mereka sembelih kami. Saya kata, aku tak malu nak minta derma dengan kamu. Saya cakap tuan-tuan tadi, la astahi an aqul a'tini Syria. Dengan kamu orang beriman, aku tak malu kata tolong derma untuk Syria. Aku takkan malu. Walakin afkharu li wa lakum, dan aku bangga untuk kamu dan bagi kamu. Kamu yang infakkan harta kamu berasa bangga. Sebab apa? Sebab kamu membantu umat Islam di Syria. Walakin, tapi saya kata, aku takkan minta pada Amerika, aku takkan minta pada Eropah. Sebab bagi aku, segala duit yang mereka bagi tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan takkan mungkin aku minta bantuan pada mereka, tetapi bantuan daripada Allah dan daripada kamu, umat Islam di Malaysia, insyaAllah. Tentu untuk akhir, sama-samalah kita mendengar bacaan Al-Fatihah dan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا يا الله صلى الله عليه وسلم.
percaya dana untuk Nisan Malaysia ya. Dan saya akan pulang lusa 8 hari bulan 8 ya, hari Isnin pagi. Jadi semoga malam ni kita dapat mengumpulkan bantuan untuk Nisan Malaysia ya, untuk saya bawa balik. Saya duduk dekat Qatar tuan-tuan, tapi dia ada ramai anak-anak murid di Syria dan dia akan hantar duit ke Syria. Sama-samalah kita bantu, semoga amal jariah ini Allah mudahkan urusan kita di dunia dan hari akhirat, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala.